2 ke 3 bulan ansur-ansur tanpa faedah, zero interest. Okey, hanya dekat Avenice. Kat Deal Agent pun aja. Korang boleh pergi kat website kita avenys.com, beli membership, atau lepas tu korang boleh beli ni semua dengan harga 10% discount and bayar secara bayaran ansuran. Tu anak dekat ni IG kata your cleanser is the bomb. Thank you. Yes, I love my cleanser so much ni. Cleanser Avenys sangat-sangat best. Essence tu untuk apa Alia? Essence ni sangat-sangat best ni. Ada spray eh. Ooh, essence ni sangat bagus. Kalau korang tengok warna dia warna oranye, dia kaya dengan vitamin C. Okey, kaya dengan vitamin C. Vitamin C ni sangat bagus untuk kulit. Okey. Mana datang sumber vitamin C dia tu? Daripada astaxanthin. Astaxanthin ni pula the world superfood ataupun antioksidan terbaik dalam dunia juga. So kalau superfood, paling tinggi vitamin C, korang spray kat muka, dia macam bagi kulit korang pemakanan yang lengkap. Faham tak? So kulit korang sentiasa dapat vitamin kan. Lepas tu dia ada hyaluronic acid juga, dia bagi kelembapan dekat kulit. Dan kalau korang pakai makeup, okay, makeup korang kadang-kadang cakey, kadang-kadang nampak pori-pori tebal, besar kan. So dalam ni dia ada witch hazel. Witch hazel ni sangat bagus untuk kecilkan pori-pori anda. Jadi kalau korang kerap spray kan, dia sangat-sangat bagus. Sekarang ni tengah promosi tau. Beli 2 RM188 turun kepada 100 berapa ringgit eh? Tengok. 138 ke 100 berapa ringgit tah? 2. Okey, satu botol ni 50ml. Boleh korang spray any time of the day. Okey, lepas makeup, sebelum makeup, sebelum keluar office, dalam kereta nak balik tu. Ni, setiap kali korang nak pergi outdoor, 100, lepas korang pakai sunblock. 188 jadi 135. Daripada 188 turun kepada RM135 and korang dapat free wipes. Free facial wipes. Tahan sebulan wipes tu. 30 helai. Itu pun tak ada tak ada perfume, tak ada alcohol. Sangat gentle to your skin. Ni dia sangat best. Di essence ni memang terbaik. Memang sangat best. Korang kena ada essence ni kat dalam handbag korang. Okay, essence ni kena ada kat dalam handbag. Korang tahu tak witch hazel tu dia buat apa lagi? Selain daripada dia bagus untuk tutup pori-pori, dia bagus untuk orang yang ada kulit jerawat. Jerawat. Dia ada peptides kat dalam ni. Sebab tu nama dia Rapid Lift Facial Essence. Dia lifting juga sebab dia ada peptides. So bila you pakai makeup, bila kita dah berumur ni, this is very very good. Okay, sangat bagus. Spray tu nak dab tak alih. Tak payah, spray je. Spray ni salah satu lagi dia bagus lagi. Sebab dia molekul-molekul dia kecil, lagi cepat meresap kat dalam muka. Bila dia cepat meresap kat dalam muka, dia lagi cepat nampak kesan. Sangat bagus. Makan bubur durian Alia. Belum sampai roti lagi. Ni. Okay. Very good. Dan korang jangan risau. Essence ni bukan Alia cakap cerita je. Semua orang. Muda ke tua ke kan. Umur ke, semua boleh pakai. Okay. Semua boleh pakai. And kalau korang ada kulit berminyak, korang perlukan essence. Okay. Kulit korang kering, korang perlukan essence. Kulit korang mula nampak signs-signs of aging. Apa signs-signs of aging tu Alia? Nampak garis-garis halus. Pakai essence ni. Sebab dia ada kelembapan. Okay. Semua tu perlukan kelembapan. Semua tu perlukan hyaluronic acid ni. Okay. Kering ke, combination ke, semua perlu ni. Berminyak, jerawat, semua perlu ni. Dia ada antibakteria juga. Semua perlu ni. Okay. Dia superfood for your skin. Sangat bagus. Okay. So ni korang kena dapatkan essence. Facial essence. Tengok tu. Dia warna oranye. Warna oranye tu daripada mana Alia? Warna oranye tu daripada sumber astaxanthin tu sendiri. Astaxanthin tu kaya dengan vitamin C, vitamin A, vitamin E. So korang bayangkan, setiap kali korang spray, korang spray vitamin A, vitamin C, vitamin E dan vitamin-vitamin yang lain. So kulit muka korang akan jadi apa? Happy tak? Still happy. Sentiasa dapat pemakanan yang sihat. Dapat air. Air tu daripada semburan kita tu, dia cepat meresap. Dia ada astaxanthin kan. Dia ada hyaluronic acid. Dia ada witch hazel. Sangat bagus. Makeup korang pun akan kekal lama. Kekal lama nampak cantik. Tak cakey sangat. It's very good. Very good. Dia diuji oleh pakar dermatologi. Kita dah buat dermatologi test sesuai untuk semua jenis kulit. Semua jenis kulit sesuai. Korang ada masalah kulit apa? Sesuai sangat. Pakailah. Okay. Nak mula-mula dengan produk Avenys pun boleh try essence ni. Very, very good. Okay. Vitamin C biar mana yang tak bagus? Semua vitamin C bagus. Betul? Itu apa tu? Apa tu, Mei? Tengok. Apa order tu? Hmm.
Oh, akan balik. Essence tu apa? Berapa harga? Satu essence ni tak ingatlah, jap buka harga, buka. Satu essence ni buka website eh, dia ada jual satu, tapi kalau korang beli dua sekarang memang jimat banyaklah. Beli satu tak ada jimat, beli dua jimat. Beli dua jimat. Okey, essence ni. Okey, essence ni RM175. RM175. Ah, dia 50 ml. Satu ni RM75. Tapi kalau korang dah jadi member, dia jadi murah. Okey, dia jadi murah. Korang pergi website kita avenis.com, beli membership. Okey, daripada RM75 turun kepada RM67.50. Daripada RM75 turun kepada RM67.50. So korang kena dapatkan sekarang. Ha, ni dia. Okey, itu. Kalau korang beli dua, dapat free wipes ni. Ambil wipes ni, Avenis wipes. Kalau korang beli dua sekarang, okey, tengah sale ni, dua jadi RM188. Ah, dapat free satu wipes. Wipes Avenis. Ah, pun bagus tu. Tak pedihkan muka, dia very soothing, dia bagi moisturizing kat kulit, sangat bagus, okey. Tak akan kering. Ni dia. Memang very good. Ah, ni. Okay, so apa kelebihan dia lagi? Kelebihan dia kalau korang ada masalah jeragat kan? Masalah jeragat ni, ah, ni dia wipes kita. Pun korang akan dapat free eh. 30 helai. Apa lagi masalah dia? Kalau korang jenis ada masalah jeragat, lepas tu ada masalah jerawat, pakai ni. Sebab kadang-kadang kalau kita dah pakai sunblock, kita dah pakai sunblock kat muka, lepas tu kenapa eh, muka kita kering, muka kita berminyak, lepas tu muka kita tetap ada naik jeragat. Jeragat tu naik, bintik-bintik tu naik. And sign of aging, nampak garis-garis halus. Kenapa naik? Sebab kulit kita, walaupun kita letak sunblock, tapi kulit kita tak cukup moisture, tak cukup kelembapan. Jadi bila dia tak cukup kelembapan, macam badan kita eh, ha, kita dah makan tapi kita tak cukup air, badan kita tak cukup air, kita letih. Sebab tu muka you nampak kusam. Sebab tu muka you nampak kusam, muka you nampak letih. Senang sangat untuk jeragat tu ada kat dalam muka, kat atas muka ni. Sebab kering. Ha, jadi kita nak elakkan kulit kering, sentiasalah spray facial essence daripada Avenis ni. Rapidly facial essence daripada Avenis ni. Produk ni dah ada daripada tahun 2016 lagi. Sekarang ni ada dekat dalam farmasi. Kita buat ujian dermatologi. Okay, kita ada KKM approve. Halal pun dapat. Ya, yeah, halal pun ada. Okay, halal pun ada. Elok untuk yang selalu keluar kat jalan. Ya, yeah, macam Alia. Alia kan jenis masak kat luar selalu kan. Selalu masak kat luar, outdoor kan. Tapi macam mana kulit Alia? Jeragat tu tak nampak, obvious. Garis-garis halus pun tak nampak kan. Sebab kulit tu ada kelembapan. Kelembapan kulit. Yes. Ha, Alia memang jarang miss apa ni, promo ni. Sebab selalu sebelum keluar rumah Alia dah spray dulu. Barulah kita live kat luar tu kan. Dia bagi protection. Dia bagi protection, dia bagi hydration. Tu yang bagus tu. Okay, lepas tu dia bagi sumber multivitamin untuk kulit. Pemakanan, superfood for your skin. Jarang korang jumpa superfood dalam you punya skincare. Jarang korang jumpa. Betul tak? Alia boleh mix dengan produk lain ke? Boleh, tak ada masalah. Asalkan bukan produk yang KKM band. Tu je. Saya dah kali kedua repeat set rose. Jeragat tumpuk hitam dah hilang kat pipi walaupun mahal. Wee. Tapi tahan 7 bulan. Alhamdulillah. Thank you. Ya. Yeah. Okay. Produk kita berkualiti. Dan in terms of quantity, dia sangat besar. Okay, dia boleh tahan lama. Jadi korang tak payah tiap bulan nak fikir nak kena beli. Tiap bulan nak kena beli. Tiap bulan nak kena beli. Bila korang konsisten dengan satu produk, korang tak perlu tunggu tiap bulan nak kena beli. Tiap bulan nak kena beli. Korang konsisten, korang akan nampak kesan. Okay, tapi kalau korang jenis beli produk yang macam okay, satu bulan tahan, tukar, dua minggu tukar, tahan. Tukar. Lepas tu, oh bulan depan jumpa produk lain pula nak try lah. Jadi, nampak perubahan tu maybe ada tapi lambat. Tengok-tengok kat rumah satu Sephora dah ada. Lepas tu korang sendiri tak tahu, sebenarnya aku guna produk apa yang bagus? Korang confused. Jadi dengan Avenis ni, korang beli satu set ni RM300 kalau bukan member. Dah jadi member, beli membership dekat website kita avenis.com, beli membership RM10. Dah jadi member, harga dia jadi RM270 tau. So korang bayangkan, RM270 bahagilah at least 6 bulan. RM45 sebulan. Tadi ada orang kata dia tahan 7 bulan. Lagi rendah bulanan dia, betul? I like your burnt chocolate. Thank you. Burnt hot chocolate sangat best. Yang ni lah yang buat ada kurus. Ni boleh minum panas, boleh minum sejuk, boleh minum dengan susu. Sangat-sangat best. Ini yang buat ada kurus 8 kilo dalam masa 2 bulan. Okay? 2 bulan. Sekarang pun tengah promosi.
Beli satu RM89, beli tiga murah banyak, jimat sampai RM100. Okey, jimat sampai RM100. Kita tengok Bernard Chocolate, beli satu RM89, beli tiga RM267 kan. Patutnya beli tiga RM267 lah kan. Tapi sekarang harga dia RM160.20. Daripada RM267 turun kepada RM160.20. Korang jimat berapa banyak? Jimat RM106.80. Jimat RM106 korang beli ni, boleh tahan sebulan. Tak ada gula, tak ada kolagen, ada pengesahan halal daripada JAKIM. Okay? Boleh digunakan tanpa was-was. Ada terjual dekat dalam farmasi. Jadi mana korang nak? Kalau nak dapat harga murah ni sekarang, nak jimat RM106 ni, beli kat dealer agent, beli dekat website kita agnes.com atau retail store kita yang berdekatan dengan anda. Sekarang, promosi ni tak lama dah. Ini perisa coklat, korang boleh boleh minum. Boleh pakai Atomic ke? Boleh. Dekat dealer agent boleh. Dekat website kita pakai split untuk bayaran ansuran. Bayaran ansuran kita guna split. Okay, yang ini. Lihat 2 bulan turun 8 kilo. Ni dengan ni. Okay, boleh tengok video live Alia 2 bulan lepas. Carilah live Alia. Okay, dekat Avenis HQ ke Avenis ke. Buka 2 bulan lepas. Tengok berat Alia dengan sekarang. Tengok macam mana. Okay. So, yang tu kalau korang nak rasa coklat lah. Yang ni korang boleh minum panas. Boleh minum sejuk, air sejuk. Boleh minum dengan susu segar. Boleh. Mengenyangkan waktu pagi. Okay. Sangat-sangat best. Korang boleh campur juga dengan Nescafe ke, kopi ke satu sudu, boleh. Tak ada masalah. Rasa-rasakan macam, dah bosan lah minum coklat. Okey, tambahlah kopi. Boleh. Boleh sangat. Boleh okay. Swap. Boleh swap. Kalau korang nak rasa kopi betul-betul, ada dah kopi. Dah jemur kopi minum ni. Kita ada macam-macam perisa. Kita punya paling famous kali ni. Tak payah promote ni dulu. Okey, ni. Burn Hot Latte. Ni dia. Boleh minum dengan susu, boleh minum dengan air, boleh minum dengan air panas. Mana-mana korang nak. Nak tambah lagi susu, nak tambah lagi kopi pun boleh. Mana-mana. Okay. Dalam pantang boleh consume, tak ada masalah. Saya dah pakai set rose almost 5 months. Alhamdulillah, muka saya fresh je, tak kusam. Alhamdulillah. Si bukan Alia punya kulit je yang fresh, tak kusam. Tapi ramai yang dah cakap kulit dia orang pun dah fresh, tak kusam. And dia orang happy dengan result yang diorang dapat. Okay, so dia akan buat sakit perut kak. Tak ada sakit perut. Sakit perut tu macam cirit berit tu tak ada. Okay, tak ada. Cuma kalau korang sakit perut nak pergi membuang tu adalah. Dia bagi signal lah kan. Kalau korang kata tak sakit perut kan, tipu sangat kan. Kita sakit perut, nak pergi membuang ni, pergi. Macam tu. Dia melawaskan. Melawaskan. Satu lagi, dia tak ada simpan makanan-makanan yang tak diperlukan dalam perut. Okay, tak ada. Okay, sakit perut buang lemak lendir. Ya, betul. Sahur pagi tadi saya mix burn ais kurma dengan burn hot latte. Alhamdulillah, tak rasa lapar. Dia minum ni, burn ais kurma dengan burn hot latte. Dia mixkan dua-dua ni. Masuklah dalam shaker pun boleh. Big Boss, dia selalu ambil dua. Burn hot chocolate ni dia ambil dua pagi-pagi. Dua nak sekali gym. Nak pergi gym. Sebab bila kita nak pergi gym, dia bagi tenaga tau. Ni dia bagi tenaga juga. So kalau kita rasa penat-penat badan, letih, tak ada tenaga, minum benda ni sebab dia bagi tenaga. Dia bagi tenaga, okey? Ni, kalau nak pergi gym, minum ni sebab dia whey protein, dia boleh bagi kita extra tenaga lah. Big Boss sampai dah turun 19.5 kilo dah. Minum ni semua. Pergi gym kena minum protein, baru kita bina masa, kita bakar lemak. Okay, Alia off live ni dulu. Nanti bila kita rasa nak makan serawa durian tu, kita akan live balik. Okay? Ya, serawa durian tu dah siap. Tapi kita punya roti belum sampai. Dan dah siap. Okay. Jumpa korang nanti. Bye. Jangan lupa yang pergi website kita avenys.com. Organic cream nanti kita share. Kita share nanti. Banyak sangat info nanti.